Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ringgit dijangka diniagakan dalam jajaran kecil pada minggu ini. Ia berikutan langkah berhati-hati pelabur menjelang mesyuarat jawatankuasa pasaran terbuka Persekutuan Amerika Syarikat. Pengarah urusan SPI Asset Management, Stephen Innes berkata, pelabur sedang berwaspada tentang prospek ekonomi global serta pembukaan semula China yang mungkin tidak mampu mengimbangi kebimbangan kemelesetan global. Selain itu, inflasi Amerika dijangka akan berkurangan. Ini sekaligus boleh mempercepatkan penjualan dolar Amerika secara besar-besaran. Perkara yang lebih positif mungkin boleh dilihat selepas pengeluaran data indeks harga pengguna serta tindakan Reserve Persekutuan untuk mengurangkan kenaikan kadar faedah kepada 50 mata asas. Pagi tadi, ringgit diniagakan mendatar pada 4.409 berbanding dolar Amerika daripada 4.401 yang direkod Jumaat lalu. Bursa Malaysia dijangka mencatatkan aliran lebih tinggi minggu ini dengan indeks utama bergerak dalam julat 1,470 hingga 1,500. Naib Presiden Penyelidikan Equity Rakuten Trade Thong Pak Leng berkata sentimen belian dijangka berterusan. Ini disokong belian ketara daripada pelabur institusi tempatan ditambah dengan peningkatan penyertaan pelabur runcit dalam pasaran domestik. Pasaran tempatan mengalami pergerakan mendatar minggu lalu disebabkan kekurangan minat belian dan penjualan ekuiti serantau oleh dana asing. Jumaat lalu, ekuiti global meningkat didorong harapan langkah anti-COVID-19 yang dilonggarkan oleh China akan membantu memulihkan rantaian bekalan global dan mengekang inflasi. Jam 9.10 minit pagi tadi, indeks utama Bursa Malaysia diniagakan lemah, jatuh 4.27 mata kepada 1,472.92. Sementara itu, Bursa Utama Asia diniagakan dalam aliran negatif pada sesi awal dagangan hari ini. Sekian laporan Detik Niaga, salam hormat dan Assalamualaikum.